Wait, that is excited, Aini. But that is so excited. Gitu. Excited sebab apa? Sebab kita dah jumpa tempat. Eh, bukan jangan jumpa tempat. Kita dah jumpa background. Kain background untuk kita buat video. Ha, gigih tak? Tu, dia dapat kat mana? Dia dapat kat dia dapat. Mana dapat sekarang ni? Kena beli. Okay? Ha. So, lepas ni, kalau tengok Beda buat video tu, akan ada beberapa background. Okay. Okay. So, dia ada total. Fokus tak? Fokus tak? Tak fokus? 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 Tak. Biarlah. Bila habis RM31.70 yo. 7 kupang. RM31.70. Dia dah beli warna apa tak tahu tak? Nak tahu tak warna apa? Kita beli warna gold. Lepas tu warna grey. Okay, grey. Grey. Lagi satu macam warna ni tapi dia ada corak sikit. Okay. So, nanti kita hantar jahit tepi. Lepas tu, jahit. Okay. Rasa? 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 Okay, so hari ni bila tak ada nak panjang, kita nak buat apa benda lah tu, buat unboxing. Okay, unboxing ni dah buka ni apa ni, bila beli daripada korang tengok sini kat TikTok ni, dia jual mi ongi daripada Bandung and quality dia memang TikTok, memang bau wangi gila lah. Semalam dia dah try bau dah. Lepas tu demi video, balik buat semula. So ni, moments later. Kita beli CK1. Okay, nampak bila insert je gambar. Okay, ni pun bila insert je gambar. Ni, okay. Dua. Dua minyak wangi, sebab Beda memang suka minyak wangi lelaki. Ada yang Beda beli hari tu, ada lagi, ada botol juga Beda beli, tak habis lagi. Bau dia sama juga brand dia, brand yang bukan brand, maksud dia bau Bulgari something like that lah. Ha, janji dia lah sebutan dia tu. Okay, so habis minyak wangi, kita buka ni pula. Ini scroll TikTok pukul 3-4 pagi tak tidur sambil edit video, nak cari idea. Nampak pula ni hazas.mine. okay, dia jual tteokbokki. So siapa yang minat makanan Korea tu, korang boleh pergi kat dia punya TikTok. Macam mana? Sini. Ha, sini lah. TikTok dia. Okay. Tuk tengok dia macam sedap je. Dah lama dah usah tapi tak tahulah. Ada masa nak check. So, apa yang kita dapat dalam bungkusan ni, dia ada 2 set. Set tteokbokki. Okay. So, set tteokbokki ni pun dia bubble juga. Memang okay lah, supaya tak ingin. Macam no yo. 2 hours later. Sebab tu, dia ada letak chop dia. Hazas.mine, okay. So, dalam ni, dia ada, kita buka. Dia ada set. Oh. Ni. Jadi dia ada set macam ni, satu pack. Okay, and then belakang dia tulis instruction kalau macam ni kita nak masak. Okay, ingredient, serving, and apa benda ni, mana ni, storage, cara nak simpan dia. So benda ni dalam ni ada, rasa tak ada sos dengan dia pintu poki, dapat rasa daripada luar. Okay, tak mau nak tahu nak buka. Nak buka ke? Buka lah. Wow. So macam ni kejadian dia weh. Satu bag sos. Satu lagi. Satu bag tteokbokki. So cara masak dia ikut arahan dalam belakang pack ni. So kalau tak jadi tu, silah korang lah. Sebab dah ada arahan. Korang yang tak ikut arahan. Tak jadi tu sebab korang. Okay.
So, si korang tertanyakan ni apa benda ni kan, aku rasa ni chopstick kot. Sebab tengok kat dia punya video TikTok, setiap kali orang beli, dia mesti akan kasi free gift chopstick, something like that. Comel bae. Smile zone. Smile. Aku tak tahu kenapa aku still nak tengok ni, screen. Untuk tengok. Kamera. Tu dia. Ha, tu lah. Dia kasi aku dua chopstick. Sebab aku boleh duduk set kan. Lepas tu apa lagi? Jadi macam. Tu dia. Dia ada kasi. Note. Thank you note. Okay. And. Dia ada kasi macam ni. Comel kan? Comel gila. Hi Zahira, your order means a lot to us. Zahira tu nama adik aku. Sebab hantar kat tempat adik aku. So, dia tak nama si Zahira tu. So, comel. Lagi dia kasi apa? Lagi dia kasi apa? Weh, dia kasi apa? Dia kasi pen tu. Comel tu. Weh, unicorn. Aku dapat dua. Unicorn dengan ni. Pergi. Rasa tu juga. Ha. Dia kasi pen dua. Sebab aku beli dua pack. Lepas tu dia kasi chopstick dua. Dia kasi aku thank you card. And of course dua pack lah sebab aku beli dua pack kan. Ha. So ni satu pack. Jadi aku buat satu pack. Satu pack ni satu pack. So apa lagi? Tunggulah lepas ni video untuk masak pula ya. Kalau aku nak buat. Kalau aku teringat nak buat. Aduh. So. Apa lagi? Apa lagi kita nak buat? Apa sahaja petang ni? Okay. Dah lala nak test background ni kan? Dah lala nak test ni. Apa kita nak buat? Apa sahaja? Minyak wangi dah. Topoki dah. Oh ni. Kau pernah dengar ni? Sekarang ni. Kalau aku scroll Instagram aku kan. Ramai gila tau. Bukan ramai gila. Adalah 2-3 post. Memang dia tengah post benda ni sekarang. Milo Dinosaur. Ni Milo Crunch. Dah lah Milo Dinosaur. Aku beli dua dekat member aku. Ni. Dekat sini. Ni. Instagram dia. Okay. Aku dah beli dua dah. Satu aku dah makan. Yang ni hantar aku buka sebab aku jadikan dalam dia. And aku simpan macam aku rasa macam nak buat video kan. Aku simpan lah. Dalam dia sebiji macam Milo Dinosaur. Okay, kalau kau pergi mamak ke apa kan. Nak beli Milo Dinosaur. Something like that. Anyway. Nampak? Macam mana nak kurus? Macam mana? Astaghfirullahaladzim. Milo bay. Milo. Ni nampak ni. Ya Allah. Apa ni Eddie? Apa nak jadi ni? Hai, ya Allah. Dia bila scroll, dia macam tak apalah. Sebab nak kurus lah kan. Aku rasa dah niat dah awal tahun nak kurus. Tak. Inilah ubat dia. Buat kurus tak beli, ubat ni yang beli. Tapi sumpah sedap weh. Serius sumpah sedap. Kau dah beli, dah bila korang makan kan? Aku memang addicted gila. Memang tergila. So, siapa-siapa yang teringin nak makan, rasa nak makan macam choco jar. Tapi macam version Milo punya. Ha, korang beli. Pergi kat IG yang ni. Ini. Yang di tag ni. Ha, korang pergi, korang beli. Okay? Memang sedap. Memang senang pula. Memang sedap. Memang sedap. Serius tak lipu. And dia punya packaging pun comel weh. Wow. Dinosaur di mana-mana, okay? Ni dia kata, ni member aku yang jual ni, dia jadi agent. Dia kata collaborate dengan Milo, something like that lah. So, maybe sebab tu nama dia Milo Crunch kot. Comel kan? So, tu saja video kali ni. So, siapa-siapa yang suka, kata lah pula. Siapa-siapa yang suka, jangan lupa like, follow and follow. Kenapa nak follow? Itu TikTok. So, siapa-siapa suka, silalah like and subscribe.
subscribe video saya. And komen kalau ada apa-apa suggestion.